Hi, Assalamualaikum. Thank you so much for still watching my videos. And today I akan buat this makeup look. The reason I buat this makeup sebab I percaya dengan orang yang struggle nak buat mata dia besar. Sebab mata I kecil tau. So bila I buat this eye makeup, mata I nampak besar sikit. So I harap makeup ni dapat membantu korang yang struggle dengan mata sepit. Okay, untuk I punya base, pakai this moisturizer daripada Nihon. I think ni dah botol yang ketiga. Bila nampak kulit I sekarang, dia tak gelap macam dulu. Sebab I memang kulit I jenis yang burn. Lepas tu, I tak pakai SPF. Okay, so bila dia burn, I punya dahi ni jadi gelap daripada the rest of my face. So bila I pakai Nihon, dia help mencerahkan dekat area yang gelap tu. Lepas tu dia akan ratakan colour kulit I. And I love the result. I suka sebab dia jenis moisturizer yang kita rasa melekit, tapi akan rasa macam kulit you ada hydration. Dia instant terus akan cerahkan kulit you. Tapi kalau you selalu pakai, you rajin pakai, lama-lama memang you punya kulit akan jadi lagi cerah. And dia akan pudahkan parut-parut yang dekat muka you. Foundation from Milani. Kod I nak pakai ni 05A. Nama dia Natural Beige. Besi punya palette ni letak I punya foundation. Apa-apa foundation I pakai, I akan mix dengan Fenty Beauty foundation ni. Sebab Fenty Beauty foundation ni dia jenis kering. Memang I kulit kering, tapi bila I dah pakai moisturizer, kalau I nak pakai this foundation, I takkan set powder banyak sangat. Dia pasal letak dekat kulit, I just pakai beauty blender je. So now I nak pakai corrector. I believe corrector ni akan help to ratakan kulit I. I punya under eye memang warna gelap. Okay, boleh nampak. So I akan pakai Bobbi brown dark peach. I prefer guna tangan. Macam orange kan, so I letak dekat bawah mata I. Bila pakai, bawah mata I tak nampak gelap. So I nak letak concealer pun takkan nampak macam kelabu sangat. So bila you blend extra sikit kat bawah mata ni, line tu akan kurang. So untuk contouring hidung, I nak pakai, this is fair medium. Okay, ini adalah Film Star Bronze and Glow. So dia contouring powder dengan shimmer. I nak pakai this brush. Kalau you seseorang yang macam I rajin pergi Watson, you akan tahu brand Nika ni. Okay, I beli dekat Watson. Harga dia RM38. Nombor dia 42, fluffy brush. Okay, so I make colour yang contourong ni. Contourong? I make this contouring colour warna brown. I just nak shading hidung I sikit. So I suka brush ni sebab dia macam tak lembut sangat, tak kasar sangat. So dia akan pick up produk tu. And dia murah je, dia drugstore brush. So susah nak cari brush yang bagus. So far this Nika fluffy brush ni bagus untuk you nak buat nose contouring, you nak letak highlight pun boleh juga. Highlight daripada palette Tilbury ni. So I letak dekat hidung. I ambil highlight tu sikit, I letak dekat depan mata I ni. Sebab dekat area depan mata I ni, kalau I letak highlight dia cepat hilang. So I kena letak dulu sikit-sikit, and then later I top up lagi sekali. Concealer ni I rasa you all tahu daripada Loreal. Okay, Infallible Full Wear. Dia sekarang keluarkan concealer yang ni. Sebelum ni Infallible Foundation tak silap I. 311. Okay, yang mana I letak warna orange tadi. Hari tu I pergi launching untuk Argania X Erin leola yang diorang ada launch loose powder. And loose powder ni best. I dah try. Dekat bawah mata I memang tak ada crease. And I suka pakai dia sebab dia tak buat kulit I nampak berminyak sangat. Kat bawah mata I ni banyak garisan. So I kena make sure I tengok atas lah bila I apply the powder. And dia still ada colour tau. Dia still ada that yellow creamy white colour. So bawah mata I tak nampak kelabu. I suka. And yang lebih-lebih tu I just dab kat mana-mana. So I akan sapu.
susah nak cari loose powder lokal yang betul-betul tak betul on. I love sangat powder ni sebab kulit I nampak flawless and smooth. PH Cosmetics I nak pakai the same one I pakai tadi yang Charlotte Tilbury tu. Pat Mcgrath. Dia macam macam-macam. Ni kena dengan ni, ni kena dengan ni. Gitu. So dia dua highlight. From Pat Mcgrath yang ni 239 MAC. Sebab so kalau I tak tap lagi dia akan jatuh dekat atas pipi I. Satu pencil brush macam ni yang kecil ni. So I love this eyeshadow from Mcgrath sebab dia macam senang nak blend. Ini dark shimmer brown ni. Untuk orang mata sepet, kalau you nak buat macam smoky eye, best lagi if you boleh besarkan sikit you punya crease. Yang best pasal dark shimmer eyeshadows ialah because dia senang nak blend. Brush ni I beli dekat Watson. Sama brand dengan brush tadi, Nika, yang I pakai untuk contouring, untuk eyeshadow brush. Ni 33 smudge. Gold ni macam gold colour ni. Dark. Ini gel in line warna cream. From Dark Cosmetics. Okay, warna hitam. Dia masih macam waterproof. I love it. I nak pakai this one is from Maybelline yang warna gold hitam ni. So this is the espresso from Arymuzamer. So I nak pakai just to line I punya eyebrow. Studio Finish Concealer NC20. Blusher nak pakai is from Tom Ford. So this one is daripada Din Zakaria. Dia bagi I untuk my birthday present. Thank you babe. And this one is in the code Ravish 05. So Lin pakaikan this blush dekat kulit I. Masa tu dekat pavilion. Masa tu makeup I macam horror. So dia macam betul kan. Sebab blush ni dia sesuai untuk orang yang medium skin tone macam I. Chanel. Yang ni code dia, tapi dia macam tu. Kalau dia macam betul-betul pink yang very rosy, tapi dia light je, so I suka letak dekat depan. Okay, highlight ni nama dia High Voltage. Alright, nama dia High Voltage. So I nak pakai colour yang paling hujung ni, warna paling cerah sekali ni. Sekarang nak pakai blue mata. Okay, I'll be right back. I just want to apply a little bit of glitter dekat I punya mata. Bobbi brown shadow. This one is the Luxe Eyeshadow Sparkle. The code is Moonstone. Okay, from Bobbi brown. Macam tu. So this product dia best kalau you pakai jari. Okay, dia akan lagi nampak lah. I'm gonna put it under my eye. This mascara is from Maybelline. Dia waterproof. Nama dia The Fall Sis Push Up Drama. I rasa ramai makeup artist suka this mascara sebab dia sangat-sangat gelap. Lepas tu orang yang tak ada bulu mata akan membantu untuk stay berdiri dengan jaya. Ya.
Pudding Crease daripada Dark Cosmetics. Okay, I love this colour. I baru beli dekat IOI Fashion Ballet and I sangat love colour ni sebab tak tahulah, dia colour yang macam bila you dah full on makeup, yes, this is the colour.